Hi Prince Rock, bila lam so gosini ko bro short film channel la, thana video bo nor nugi mah nali la kerei, ke o video bo bo pai malia. Ke amon karon ka bo tabu kisa kulung kusangi nyai sore hami angi tongo, amon bagi bo tabu nor kores nazak, ke ka kayo ko ek dino bo hami nyai, next video bo nong no entertain kai kanya ni pai malan nyai wan cukuta. Ke pan pasi nai emne ang kontekon tongo, sorry hamia tabu kisa kisa komi tong ha, oke, norok o video no norok saya wui nyai tong di pas to last, oke, baksa borok subscribe kaji ge tongo, kisa subscribe kai nyai, bell icon no klik kai nyai, olo kisa ri nyadi, oke, zate seng je pro ketal ketal video upload kena pro norok sebun cek sekang sekang mana bagai. Bonggalaka, kami kiri mah cinta manja ke biasa lah. Rahul baca saya akan hamkan malam yang nanya. Oh, ini apa yang saya jumpa he? Tak sahaja, oh tuh siapa tu runu yang berkah kiri mah kari cuma haju. Haji ber, aku kari mah haji. Oh, siapa runu gue? Nung berkah haji ber? Ni, gue bawa zaka nung zaka kuda nung. Si tu, oh ni ni barang malik ni, gue pun pakai na. 시도랑 타면 뭐 너무 좋죠. 가이 동상 뭐 너무 기름만이. 그 탕이만 날렸네 여보. 아무튼 한지 기름에 진짜 아무 보라 도와봐 것도 불리. 이렇게 뭐 누가게 승승부 타러 온다기는 능 그만잖아. 아무튼 능 만족해 안 만족하든. 다시 한 봐라. 그러니까 아무노 뭐 삶이었을까. 더럽 사게 뭐라고 포위말라 지내 보노. 힌디 나이게나 힌디하고 바로 만족하게 해봐. 嗨，边塔子，我们两边看到了。啊，边干嘛啦？可是哥，俺们才看到是很懂的。咱们推着推起来用力，那不？他们打。你去洗洗肉菜，边边塔个啦，哪个他个来？你给他们来给哪个？哪个他们都啥个来的？你们哪个？哪里来给哪？你。 Ini bono nuga, bekas sandi juga na he dah. Aw, miawa barang malik pakai ke, bezal sini kumo. Tapi sih bekas sandi juga ni nuga nuga. Ani bo, asih hanya bekawa kiri mani kiri mani. Ini bono nuga nuga ani bo, ini ni lah sang tak bekas sandi suka. Mata orang baju dikasih no. Naga lama utang ke kelas jongsa, ha? Bentar nanti tangan naga lama kelas jongpoi. Oh, dah sampai ni bukan. Nuga siapa yang hendak bersama sih mangga lah kamu boleh. Nengar bahagia kerja kulungnya hakin nengar kelat jongka. Sengsama kene dah tama. Takor mahang payang tuan. Buat sinja borok kengman nunggu tangkana. Param borok menungsa sengsama borok mahang purungan ni nunggu dah tuan. Mahang nak purungan sengsama bunya. Botak parah cukup di sayur bayan. Kopi di tangan. Lasi mak kerja ni cakap. Main tangan tangan ni nengar bahagia ya lamur kelat jongka ba. Takor tangga channel ni biang tang. Dol ni barang nak hanya nak hanya kamu tiga kerja kulungnya dengar lama kelak jangan nak kata. Neng serak kiman binti saya dah. Soalnya sade, anda neng salak sade. Ni je sekarang seng orang dunia nunggu haja. Orang haki salak sana ni boleh. Binti dah sade. Betul saya tu pungtang masara, pungli pungtang riwan tang leh diri neng. Sab sade. Gua sudah cerita tabok. Bujai hari mana tolong semua. Ni nak tolong sama rotam sengke bujai tu ba. Siapa? Iya. Oh, bihi ya semua. Lagi aku sih iya mah ni gua sih tolong kubeli bo. Nona hanya bagai dia wajah dihina sengkol itu rohri pori tolin nana. Hah? Nana gua lah. Nana mana pakai tam kainnya gua sih tam kainnya. Nana pori tolin tolin u. Nana gua wajahnya bagai dia sengkol itu thang. Hai bagai dia nengo. Mungkin mobil kaki ya, mobil mungkin kaki yang tu jangan. Am tu sih gini kau lepas. Bukan boleh bawa kos sekolah orang pusing hari ni pori tuan terjemah lepas wajib sekolah pati ya belasah. Bukan cuma hanya jangan. Ah, ketian tu senang dok ha. Bos cerai, kenapa bos bos cerai? Mungkin kerja begini. Lagi mana pasal aku sekarang kena beli? Oh boleh sambil ni nak lagi ada. Bukan mungkin aku sokong kau beli tunggu. Nona, aku sih perlu kau sahaja.
Bunyi pesan cinta tadi, saya kelain yang saya tenang. Anu bu samping ke hari ini sabar saya takut anu kasa. Kelain nalar saya gua bunyi pesan cinta mana? Apa kebun orang cuci hari nak bok sawo nyai? Nadi tahu ni bukan setamu tong ha. Enggak tamu, bos bos ada cara sendiri tamu. Eh. Sabo hari ini nak cari tu ni? Hah? Bisa balik. Bo bisa. Oh, oh, dah tipis tahun ni besar kau, besar deh. Orang besar lupa. Oh, apa sahaja aku harus buat. Bihia, semua ni bihia semua nenek. Apa ada kan? Kalau nenek bagi hang tong ke? Ada kan? Kalau nenek bagi hang tong, makanya kita cakap balas malu kerja deh. Serai serai kayu baru sih bihia siapa yang mana nak? Boleh suka apa nanya aku, bahaya. Bukan cuma hang tong lor. Seangke. Ah, tanya masih bagi nak hang tong kena nenek. Mungkin mereka kaki aku sama nyaro, bisher bisher kok sahaja itu tunggu ya. Biar aku tangan nang awak sih puru, ha? Biar aku tata. Lagi mana kerja aku boleh mereka kaki yang tunggu. Tunggu puru kerja lagi sih. Amtina puru kerja lagi. Biar kayak boros bisher bisher kok sahaja hai hai yang tunggu di mana. Bukan bukan macam cuma dalam wanita ya kerja. Apa? Boros kerja tata mana ya nu? Hei kerja tunggu kerana salah saya tunggu kerana. Angkau awak cina lelaki rasa awak cina tamu no, berak cina tamu bising no no. Tamu tu kan awak tak kaya no, saya kan dah lah. Angle, awak hanya kau tu nak kau tu mah. Tamu tamu saya tak no, tak cakap mana no, nanti beri no. Tak cakap mana no no. Ah lama rasa saya ke kesal kalau punya kelai tunggu, boy boy, kengah baru baru nunggu tangan abli. Nunggu ada tangan apa nunggu ke boh? Angkat tu lima semalam tu kapan nak chat? Boleh jalan lagi, nampak orang pada. Mian ni pergi kerja, pergi ada kerja. Pergi kasut je lah ya bu. Ang leh orang pasal boy suruh aku baca nolak hamzah macam siang baca bu. Asal lagi baca siang kan hanu. Ah, atur pasal sekarang baca aku. Bunyi bu sanjim tak hendi nampak. Nizin bu sana nanya di. Bunyi bu sana mama orang hamil sahau. Nizin bu sahau bu sana hamu kerja. Bui cila sih mungkin bahagian bahagian kau mana saya beri sih gua sih yang gay. Nih bu satu bor rajin tunggu nyamping nala. Engkau jangan tunggu kau bang. Ah tadi di pusing macam mana sih neng gay. Tang kau di mana nanti? Neng leh selain aku buja hamzah kau. Kasih aja, nak tunggu kau mana nyok biasa. Ni mana babu? Oh, engkau tadi pun senang liya. Engkau malas sih macam pagi sih naya bye bye. Tang kau di mana sih nanti? Iko kau hamai masa lah sih ni beli. Jangan mah tolong tengah tak tahu kena hano. Bukan tak tahu macam hano. Nisah semua. Boleh tolong saya nih. Boleh siapa kau nak lehja? Amo no. Kena ni aku nanti saya pergi cinta. Om Hai. Tangan nak kau angdo. Iko bari kake. An sahori call kaji. Di hor nak kari aran no. Langsani. Biang biang. Tam babu. Biang biang hina se. Wah, entah lama setang hai mana. Om nanya kerap foto. Boleh beri siapa? Om no lagi wang sikla perlu sama ikhaman bin besar sengno. Buma thinai bon tak buon bela sakit mak hampir sika. Bapa nyo nono kanya nih na kok di kau ka. Nasi pun tidur sesaja. Sama tu sawo naja boleh beri bo. Om no biang ko alang matang palsu tomu tak tomu bis ka ang kok di kau zabu panno. Ulah kami kuda ni macam orang kau mewah neng. Bujukah, bujukah babu. Teko ini orangnya beri rupa pun tali beritang di. Dah aku bujukah. Aw aw. Teh nanya. Nang leh babu, nang leh, nanya leh. Neng ba, anak pan pula saya mampel. Am dekik deh anak sekarang. Bagi neng kumpan saya, bagi kumpan kiri awi neng, bagi binti saya jongko. Anak pan sekarang kau pula wang ba, neng pan kesang kesang bujuk kamu mampel. Doktor pan terang tang kamu. Bunyi besar yang hakikat nengah, cuma sinjang yang kelajut orangnya nak kamu bantu nengah pula sahkan kangke. Nengah nasi kiri ya, kiri ya, bahagian depan pon juga kiri liat neng. Bahagian sebab kat orang cuma kelajut, neng bunyi neng bunyi neng mana neng kiri ada. Oh, boleh cerai cerai rasa besar kiri thani, thakannya derau ini thui thami mana neng budam ting neng musuh. Oh, ni je thani besar lah, payah apa yang kau neng buat mai, tapi mampir orang tu kau boleh. Tam kiri mah bukari kerja, kau neng bukari kerja, tam mah bu. Oh, patut selesai. Tambah tu sama orang nak pagar di rumah kita berkenaan. Ihe, kau kau mah sih, dera. Niko,
Ketang-ketang salah ya, nah. Ya, asuk biar, nah. Oh, ini nih. Bersekolah, ini bersalah baik. Ini mah kulung saya, hantu tong lagi beli. Hah? Hantu tong lagi. Amu, no. Ambo saya mea. Baru ini mah kulung. Terus tak kembala. Bersaki bersangnya biti sawi nai, lengi tong ka. Ambo bu saya siang. Kun mati tangi na harman cu. Tabung no kono tuh hai ka. Amu, no. Daktor nai, laya kui. Lah suya kui ham tong kata. Soi-soi depat, so. Au. Amono jemo tong ka amono ninga salabai ane makulung no kai la sine ta tawari acara no ngona do ei bisa pakela tam babo tam nin ka ka pator saman tam bute tam gunang pang kok sai tong pakela ha babo babo umma balu jak sisini mo ek masun to kha Wah, cek hirup semua yang diri ini kisah. Ayo, kutara, ayo, ku. Om tuh, tau bulai tau kelaitan, kayaknya dibuat kena terop. Tau bu, bu, ani, maku lunang hamzah kongka, pak. Kayak lah, sini, amun, tau bu, darah, dahanai, sama aja, dahanai. Sama cuma ya, kutara, kutara, diingrat, kita mau kaya, ne. Tau, ini, sabna, sini, hanuan, maku lunang. Bu, baik, kaya, kele. Ni, ini, selalu, ini, selalu, sapa, onya, bifu, kaya, sama, no. Apa, no? Ya, neng, ban, kok, buji, kira, tiap. Ah, ane, agi, wo. Yar kaman itu, gua percaya kau grip aja. Gang kata gua yang macam nanti nanti mau makan borok pun neng puno. Ni ni salah besar aja puno. Kajak kamanu, alih beri beli beri besar beli. Bon le tay sabna sih nah nu. Gang bukan macam orang banyak beli. Angom makan borok tuan sih nah nu. Neng sah sih tara. Ni ni ya beri besar tuan mesti tara tuan kau nata. Yang gua sih, ni salah sih. Baik tam ni lah tuan sade. Amo ung puru ung zak tangka ang hamzang lain ya babo babo. 네, 뭐 소강세 그거 뭐그랑 속이 미나네 나이동 아 저라서 능음띠 캐리고 가자. 능음띠로 시키키가. 응가가 번 고독당 가냐니. 다보 가냐다 가야 아무노 가상가상 빠이 라이네. 가이 가이 라이네. 가니니 거 아버 동거리 빠터라 숨거리 살라야네 가상가상 하속디. 능 차그라 바만 다보 고 하냐세 그 것이. 안 가보 것이 매고. 그게 바이가 살라냐서 능 다보한 막걸 간다 가야 사대. 그냥 다음은 계속 타가 하여간 빠서 덩어리 아이고 아니 함수 자기리 가이 덩어 앙바이키님이 무사석 방 가이만 했고 덩어리 울어 아본 보이고 울어 꼭 살아야 하는 감 가서 라이 무지가 다음은 이 참이야 능 깐자까야 사대 다북 능 깐자까야 니니 슬라바이 안 브리마노 깐자까야 사대 그냥 능 바다렉 계속 탄 꾸러 말해 말해 가 하여간 빠서 라수가 되이라고 꾸니 아수기야 바 능 따옥하는 랑 바시 빤야 쪼가 안 무사석 어뿐만 음악해 Sabana bon tabu angkesus thaka tongati hm 2000 patlang hi nangyang tis sangsinai anung rom ta hi nangyang din rak no hi cara satlang e buta wa rang panyai tong sa thakang tamung kesus thaka ngi hi pasasa asung da tom na asung da kasa kasa ta wai wan rang panyai tong ka no ai hi ara 10000 patho lu buji siri te lan har khosa pa kri kha patho Enggak nala, doa kok, jangan mah tongka. Ani bisa sebuah mah ini thaka, tak lebih pun tak sabda sih nah kanu. Ni le tu bo, hamzah pun orang sakit kayjongku, ha? Enggak le kunci, ani le kunci kerip lah sah. Tapi kan kanu, ani bisa sebuah rambo kerip, ang bisa sakit kenang naik kaya mana cah, kaya kamu sungguh le. Ni bisa sebuah apa ang cinta kayjong, hai itu orang rambo kali. Hai pun orang balik kaya mea tang, bo. Ang bo, selak kaham sakit kanya punya. Kayaknya musung boleh. Hmm, apa ya? Apa jangan kau kau apa pelang sih di telek kiri kanan orang kau pas gontan itu mu. Biar lu bandung jaga rokle. Yang sorokin apa sih kau? Mungkin tengkar itu mu. Apa mau yang lot kau sih? Oh, itu tiga sih aku. Hambar. Engkau nunggu. An bisa semua tay kolta kasih di. Angin mobile bawa kau pikiran sasin tu. Engkau nunggu tinta kata sini liang. Orang tu ak perak dari ni kerja. Apa tali balik tang di tang di tang ni sama kena ya. Dah kau orang aku pay dorba. Orang tu aku tu neng kui mat aku tu. Nih bagi ni jaga. Kau nih bater nak tu mah buk tangka orang bo ses. Tam kami kau ikut dengan aku. Pas di larut tu mah sa. Kudik. Sama kata. Ah, bu pasang nak kos kerip leh.
Abis lah masih ni malah ini pun pun nak cepat kepikir, tak pernah. Mau mubok kepikir macam ni, tak kau tak kaji. Nanti abu pasang, aing gusti tipu, kau bah, mak kasih borok sepanjang pu. Tapi om songko jadi pun bahan. Mau nak ramai tak kisah nak? Tahu mana tahu mana. Tahu ada jadi songko jadi. Tom tu tanya sikit lagi tadi. Mau pun sana tahu sen kena ramai tak? Tahu entah lah, pakai bahan kasar kasar salen. Tahu mana tahu mana, ah cuma ni ya kau bah. Tani cungai di. Nak. Tama kelong, ini kun dok dapat ni to. Dress rok. Iba budi rok tu, budi rok kan, aku pasal itu besok. Oh. Okay, ni rangga di, rangga na. Besok, thana, besok nang apa? Rok itu. Besok. Ni nak dress tamu besok apa? Rok besok. Nanti tu ya sir, mama nyaw pagi sih deh. Tapi nak sarjana mana? Kangkut tong dia, tuku musik tu nih. Pagi. Mak lu ngomu bandar, kemana tu sakaranya gede? Sama lama bu. Boranjan nih paran, boh paranjan saya rupai nih. Kakak karena senarak nih senarak di. Rang nang tong suka hanya dua tak nak rumah ni, terus akan hanya kita mana? Tak hamzah kan? Cuma boleh hai pun rang mah kerana kaya. Tapi ni bapun nak dengar sek. Rang kerja yang mah tong ke? Tapi si inko di kaya no, terus asa kasar deh. Ni sah boleh kaham no. Oh. Cuma mah kasar. Rang ni bapun apa pun rang kaya, tapi ni bapun jauh kasar rang kerja itu kena. Ba. Ani nak apa sungguh, nung apa sungguh. Ni bapun kasar rang kerja kena no. 나랑 너랑 그 뒤로 타면 누구로 팔겠어? 아야 왜? 박수 임마 땀 신랑 님은 봐 사바이 흥간 그봐 어머 넌넌 들라 사바이 신랑 우리만 오까니 하니 샤나 탕마니 넌넌 그 뒤로 탕자 하니 샤온 그봐 아버는 승부부라고 서고 바이나 샤르냐니 아이 너랑 살아야 그 뒤봐 나 뭐? 아이 악마 문하이 너 문하이 빠타 너 너거 바이프로 너랑 너 사자로 허리 Jaga nak kalau sahaja hari aku payah rasa leh angbe. Baca lagi awak jaga no. Tanda mo. Oh, ikut mobil. Nenek cakap nak kira nara rumah ni boarding ka, thasang ka. Nara ke pun bantu payah nak kah? Ha? Nara kena hijau mata. Tanda kena payah kuah no. Nang masa lain bagai china tengah bah, nang borang ramai bukan mutu zaki pasia. An nang kena orang hendak tengah bo. Nang kena orang hendak tengah bo. Nang china tengah kena hano. An nang pa, nih bagai china tengah ni. A bukan bagai ramai bukan mutu biru hajat tama. Pa nang ada siapa bo? Tang ada orang sana, kira orang ni bagai bah. Nang bukan bagai china tengah lah, sekarang hano. Kita mati hajat orang ramai bo. Pa. Nih nang pa nang orang ramai bukan hajat. Nih nang pa orang ramai ya. Nih bagai siapa le? Asal orang nak hamba tak ba, nampak ini tolong kita kan ye, orang yang selaka hamba ini nona sakit kena, ni bapa tolong nade. Ampun sahamba tolong orang ni berikan kerja kita. Bapa orang nampak kerja apa, orang beri tolong ini, nona senarai ini beli ni nampak tolong nade, kah hamba naik kerja nona, tabun selaro, kan je, awak ni nampak si rang potong sah tu pergi, kaku sutu pergi, bung kaku potong sah kini, kamu ni nampak beli maklum. Engkau nak bahagia rang nona si misa nak heba. Oh, angin macam apa? Bin bagus sih boleh, naji tapi kanya hingga ke piris-piris nangan ne, ha? Kaham-kaham mana rohon nangan ne? Ni na diskoper baik, terus pelan terus ham jono baik. KTM naik ne, gairi naik ne. Ham jono bin bagus mak sih boleh. Kita bayar aku mana mak sabda kanya sa. Kuno ni mak kuno apa? Hanya singono gairi boleh selaka ham naik ne. Tahu mana ne? Mak ham jono hanya ni kau kecengan, nampak tong nasi kui. Aku orang tu busuk tong kor. Neng bayar jalan langsung, tapi pasar tong kota. Hei, neng hari ini kerja orang mukul ya dah. Hari hari, tang payren nono. Hari bukari kun bukari bos ini payren. Bukan, bukan. Tapi mukti kebas Hari. Dua orang senan payren esmingi. Ba, bisa nanti jeng. Bano, paman kaya dia tabuat dia beri tong ni cairu ha. Bon tong ni. Ba, aw beri beri kaji kelan light thik nung thanae. Tapi siap beri bukan acuh beli. Ba, ima kaji nung just kapan ang. Tabu beri si problem nak. Bisa, nanti mati insa. Tapi bapak sungguh tidak cerah sahaja. Nono, ni bapak sungguh cerah kodipe. Ni bapak sih nongko haji direct kan bapak
랑리 허걸리니 바보노 타이안 자가 좀이 뭐 저던지 허베캬 어 랑리 허가 간간이요 어퍼만 어머러 공로 하실래 걸음적 하실래 아래 능 살면 안 살면 어 지니스 너안 피면 버러 살면이 피면 버러 살면 빠른 버러 사지만 버 아스크 너 엉카 닐라스가 동지리 능 사게 능 어퍼만은 나 이게 내 플랜지 마음 살면 한 지에서 살을 파냐 강은 어떤 나서 고백해 하면서 공사 난 능어 시글라 저러 함자만은 미사스 칼정 능 사지 사지 내라 불래 꼬버자 다음은 디노 이따스 박방사 마 원톤 마에 넌 앞뒤 헌 럭네 다음은 디노 부이 함자 라게 검 기세 미시앙 타는 녀무 복시디 응카 타시 니어 이는 타한 뒤서 미시한 능 타한 뒤응 시에 타한 뒤 안 거리 우세 응카 제 응나 다 응카 복타지 타니 타지니 너버 타네 능보 브리베까지 아무나 아니야 얘는 무지 크다 아니로 부럽동니 부드러워졌던 어 분으로 봐야 난거 다음 부럽동니 냐가 뭐 브리 넌 능베까지 아니야 아무나 아니야 얘는 시드라망스야르타나나네노아고디니바잔딘부야바잔디나타타리바일레나카게능보하자함즈야가도디나더담포냐나이카 헐! 땀옷을 많이 무시해도 투정 막 락혀 뭔 투정 안 하지? 어이 땀시 시작해 가사 땀아? 아이 마! 헐! 시작해 벌써? 나이 나 이게 니 땀! 마클롱! 마클롱!